Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar tentang topik pendebungaan. Pendebungaan adalah satu proses di mana anther mengeluarkan butir debunga dan butir debunga tersebut dipindahkan kepada stigma. Sama ada butir debunga dari anther dipindahkan ke stigma bunga yang sama ataupun butir debunga dari anther dipindahkan ke stigma bunga yang berbeza. Okey, sekarang cikgu nak kamu perhatikan rajah ini. Bolehkah kamu bandingkan perbezaan di antara anak panah A dan juga anak panah B? Ya, betul. Anak panah A menunjukkan butir debunga dari anther dipindahkan ke stigma bunga yang sama. Manakala anak panah B menunjukkan bahawa butir debunga dari anther dipindahkan ke stigma bunga yang berbeza. Sekarang cikgu nak kamu perhatikan pula rajah yang kedua. Dapatkah kamu bandingkan perbezaan di antara anak panah A dan juga anak panah B? Ya, betul. Kedua-duanya menunjukkan butir debunga daripada anther dipindahkan ke stigma bunga yang berbeza. Tetapi, untuk anak panah A, butir debunga daripada anther dipindahkan kepada stigma bunga pada pokok yang sama. Manakala, untuk anak panah B, butir debunga daripada anther dipindahkan kepada stigma bunga pada pokok yang berbeza. Sekarang, mari kita lihat kembali kedua-dua rajah. Pada rajah yang pertama, pemindahan butir debunga dari anther ke stigma berlaku pada pokok yang sama. Manakala, pada rajah yang kedua, pemindahan butir debunga daripada anther ke stigma berlaku pada pokok yang berbeza, iaitu anther daripada bunga pokok satu dipindahkan ke stigma bunga pokok yang kedua. Sekiranya pemindahan butir debunga daripada anther ke stigma berlaku pada pokok yang sama, maka itu adalah pendebungaan sendiri. Manakala sekiranya pemindahan berlaku daripada anther ke stigma pokok yang berbeza, maka itu adalah pendebungaan kacuk.